Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua, tahniah dan syabas di atas kurniaan darjah PSM baru-baru ini. Terima kasih. Tan Sri Yang di-Pertua, izinkan saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas keprihatinan 15 orang ahli yang berhormat terhadap kementerian ini yang membenarkan, yang membahas dan menyentuh perkara-perkara di bawah bidang kuasa Kementerian Pengangkutan. Saya mulakan dengan pengangkutan udara. Pertama sekali, Yang Berhormat Paul Dixon dan Yang Berhormat Ledang telah membangkitkan isu berhubung dengan pengambil alihan lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang oleh entiti swasta. Setakat ini, kerajaan tidak mempunyai perancangan untuk meluluskan pengambilan atau penjualan mana-mana bahagian lapangan terbang Subang kepada sebarang entiti peniagaan swasta. Hak dan pengoperasian lapangan terbang Subang kekas di mana yang dipuntukkan di bawah perjanjian pajakan yang diberikan kepada Malaysia Airport Holdings Berhad MAHB untuk mengendali, mengurus dan menyenggara termasuk menetap, mengguna dan mengawal lapangan terbang Subang sehingga tahun 2034 iaitu melalui Operating Agreement dan 2067 melalui Lease Agreement. MAHB bertanggungjawab untuk mengembangkan lapangan terbang Subang sebagai hub aero angkasa antarabangsa seperti mana yang telah diputuskan oleh Jemaah Menteri pada 2 Mac 2005. Tan Sri Yang di-Pertua, seterusnya Yang Berhormat Sempurna dan Yang Berhormat Selangau telah menyentuh isu peruntukan sebanyak RM209 juta untuk membiayai kos pengangkutan udara di kawasan luar bandar termasuklah Long Pasia dan Kudat. Peruntukan ini adalah bagi membiayai operasi perkhidmatan pengangkutan udara luar bandar atau Rural Air Services, RAS, yang disediakan oleh Maswing terutamanya untuk penduduk di pedalaman Sabah dan Sarawak. Dalam hal ini, Kerajaan Malaysia telah menandatangani satu perjanjian baru dengan syarikat penerbangan Maswings bagi meneruskan penyediaan operasi RAS di Sabah dan Sarawak untuk tempoh 6 tahun bermula 2019 sehinggalah 2024 yang merangkumi hasil rasionalisasi perkhidmatan selaras dengan kajian semula oleh Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM. Keseluruhan laluan RAS adalah 40 yang meliputi 13 laluan dengan menggunakan 8 buah pesawat jenis ATR-72-500 dan 27 laluan dengan menggunakan 6 buah pesawat jenis Twin Otter Viking DHC-6-400. Laluan-laluan ini adalah melibatkan 12 buah lapangan terbang dan 15 buah padang terbang di Sabah dan Sarawak termasuklah laluan ke destinasi pedalaman seperti Bario, Bakalalan, Marudi, Long